Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Rekod baru 6,976 kes, 346 kematian minggu ini. Kementerian Kesihatan memaklumkan terdapat 6,976 kes baru COVID-19 yang dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan kes setakat ini kepada 512,091 kes. Ia merupakan kes baru harian tertinggi setakat ini melepasi jumlah sebelumnya yaitu 6,806 kes hanya pada 3 hari lalu yaitu 20 Mei. Ia juga merupakan hari kelima berturut-turut bilangan kes baru melangkaui angka 6,000. Selangor kekal sebagai negeri dengan kes baru tertinggi dengan 2,235 kes. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, salam sejahtera, bye-bye.